A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nasta'hdihi wa nastaghfiruh. Na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lah wa man yudlil fala hadiya lah. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله اللهم صل على محمد وعلى آل محمد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها الناس قد جاءتكم قَدْ جَاءَتْكُمْ مَوْعِظَةٌ مِّنْ رَبِّكُمْ وَشِفَاءٌ لِمَا فِي الصُّدُورِ وَهُدًى وَرَحْمَةٌ لِلْمُؤْمِنِينَ قُلْ بِفَضْلِ اللَّهِ وَبِرَحْمَتِهِ فَبِذَلِكَ فَلْيَفْرَحُوا هُوَ خَيْرٌ مِّمَّا يَجْمَعُونَ Alhamdulillah, bersyukur kita kepada Allah. Ibu bapa, adik kakak yang di kampung kampung apa bagian sini? Belukar Jaing Sukiring. Alhamdulillah. Muslimin muslimat rahimakumullah. Pertama kali saya terima kasih kepada Imam Ashraf kita dan juga kepada Bilal, Khatib Bilal, dan kepada ahli jawatankuasa Masjid Darun Naim ini. Alhamdulillah. Oleh kerana kita wala bagaimanapun kita berada di dalam perahu yang sama, kita sedang-sedang duk kayuh perahu yang bernama hidup ini kepada akhirat, kepada lubang kubur. Jadi kepada hadirin hadirat yang saya kasihi, alhamdulillah, Allah sebut ayat sa'ning boleh kita faham mengatakan bahawa wahai manusia, sesungguhnya telah datang dah padamu, telah sampai dah kepadamu satu pengajaran dari Allah, satu nasihat dari Allah, ialah Quran. Ini Allah panggil manusia, nah, tak kira lelaki dan perempuan, tak kira orang Islam ke orang bukan Islam, manusia. Ya ayuhan nas, wahai manusia. Kalau gitu kita sebagai manusia, maka kita kena panggil dengan ayat ini. Allah nak ayat gapa? Nak ayat kata, dah sampai kepada kamu Quran. Nah, Quran dah sampai kepada kamu. Quran ini sebagai pengajaran, Quran sebagai penasihat. Nah, sampai tak lagi Quran pada kita? Sampai dah. Tak ada dah hak tak siapa Quran lah ni. Semua siapa. Nah, cuma kita harus ingat Quran ni nak tahu kata kita ni duk jihad apa. Ambil Quran mayuko nah. Sekalah, terima kasih. Kalulah ni Quran ni bersama saya ni. Nah. Quran ni kalau siapa kita, siapa dah kita? Kalau kita terima dengan hati yang kene, mulut pun kene, hati pun kene, orang ni orang Islam yang beriman. Nah, tapi kalau hati beci, mulut yang kata kene, hati tak terima Quran. Mulut kata terima pasal tak boleh malu kau ya. Orang apa? Tak sikit ke Quran. Nah,
Mulut terima, hati tak terima, Islam munafik. Islam munafik lah. Yang ketiga, hati tak kena, mulut pun patise. Nah, hati tak kena, mulut pun tak kena. Orang ni, orang kafir, bukan orang Islam. Pasal tu, wahai kaum ibu, nah, dan juga ayah, abis-abis semua, Al-Quran sebagai nature, sebagai alat timbangnya terhadap seseorang manusia. Dan dalam Al-Quran ini ada lima kelas. Nah, Al-Quran ini ada lima kelas. Satu kelas apa? Beriman. Ingat. Satu, kita beriman dengan Al-Quran kata, semua dalam Quran molek belaka. Alhamdulillahillazi ala amdil kitab wa lam yaj'al lahu iwaja. Wa lam yaj'al lahu iwaja. Tak ada cacat cedera so pun dalam Quran. Ani kita beriman dengan Quran lah. Jangan Quran mari tak serupa dengan hak kita no. Kita rasa tak leh kena baiki hak ni ni. Kenapa? Kerana tak serupa dengan hak aku. Ah, tak leh tu, tak kena. Ya kena baiki balik, kita tak ada ilmu gi ngaji wi berasa kene. Napa? Fa bidzalika falyafrahu huwa khairum mimma yajma'un. Maka bermula demikian itu pengajaran daripada Al-Quran, hendaklah kamu gembira, hendaklah kamu berasa ramai, hey manusia. Berasa ramai dak kita dengan Al-Quran? Tengok ni sutik kapung, hak mari berapa orang ya? Ha, boleh tahu. Ramah hak, hak berasa ramah, kok ramah hak berasa tak ramah. Allah perintah nah, falyafrahu, maka hendaklah kamu gembira dengan bizalika, yang ini pengajian daripada Al-Quran. Satu, kelas Quran berimeh. Yang kedua, kelas Quran apa? Baca. Baca nah, baca. Baca dah kita. Baca, baca dah, baca. Cuma kelas baca lah ni, terakak sekelah naik pula. Gapa hafiz Quran? Alhamdulillah. Kalau zaman dulu main mana lah. Mustahil lah orang kita nak ingat Quran. Oh, ingat Quran setiap kapung tu. Oh, mayak tak hacur kan ni. Learning, orang ingat Quran ada beribu. Budak-budak learning, hafiz Quran. Hafizah lah, alhamdulillah. Kelas nombor tiga gapa? Reti. Ha ni. Hak ni hendak panahala ni ni. Baca tu kapung-kapung orang pakak ngajar tajwid dah kalangan kaum ibu pada golek. Nah, tapi sini mujonah kalau nak ngaji Quran we kena ngatuk imeh. Temeh Asyrah ni masya-Allah lah. Tu hawi ke dia. Tepat ya dia jadi imeh Kuala Lumpur dulu bukan besani sejek. Besani lagi. Ah. Pasal tu kita muncul lah, ada orang ada nak waktu baik kita daripada tak kena pada kena ni, kita kena bersyukur pada Allah. Nah, tak imej syrah kita ni, hak baca ayat tu okey lah. Nah, siapa nak tarik patiah, tarik apa boleh dengan dia. Nah, tak imej. Eh, amal wasa itu sikit. Dengar sekali, berlepas tak lagi amal baca ni. Ah, betul mana? Waladdah ke waladdah ke waladdah. Kita duk main waladdah link tu sangat ni. Tak apa. Pentingnya we kena. Tak kena tak boleh. Pasal tu, ha baca kita lepas. Dulu takut nak baca Quran. Kalau tak kena berdosa. Ha. Tu hadis tipu tu. Eh? La aslalahu, tak ada asah hadis tu. Hak kata berdosa ke pandang, sekelai wak tak kena. Waktu berdosa. Bagi orang tak pandai baca terlekat-lekat Quran ni boleh dua pahala. Nah. Hadis Bukhari hadis sahih. Boleh pahala baca dan boleh pahala dia sungguh nak baca tu. Kelas nombor tiga ni gapo hak terlekat benala ni? Nak we reti gapo hak nak baca. Berimi tak berimi walas ayat tak boleh kerak ayat Quran ni. Tak ada. 30 juz kita tak percaya so tak boleh. Ha. Lepas tu,
Kita ngerti tak? Aning nak wak naik kelas nombor tiga. Nak wikti. Kita ngaku kata Quran ni tak boleh patisik walas ayat. Tapi, berapa puluh ayat kita duduk kelahir dengan Quran hari-hari. Kenapa? Tak tahu. Berapa? Tak ngerti. Aning kita buka cerita Allah ni, untuk nak bakit ni manusia nawi umat ngerti Quran ni susah. Kalau hafiz beribu, budak hafiz tiga cawak lah ni beribu lah. Duk saja, pakai guna bila hafiz? Ramadan. Buat tegawih. Tu. Pak tanya budak ni ada hafiz. Gerti tak? Mudah baca. Tak tak. Siapa duk tahu kita gerti lah ni? Sungsai mai. Siapa mai duk tipu kita? Suruh cahaya dengan benda tak gerti. Quran 30 juz. Hipong semua kita umur 50 lebih ni. Gerti tak sejuk? Ah ni. Kaum ibu. Syahrat kata orang berat harta juik ni balik kaum ibu ni. Minta lah hari ngajar tajwid tu. Tafsir makna boleh dua ayat ke tiga ayat. InsyaAllah masjid akan ni. Jadi orang panggil Quran. Orang panggil tempat tadabur Quran. Bukan sekadar baca. InsyaAllah. Ani, learning nak wikti nah, nak wikti gapo hak kita dek caya Allah yang kepaknya untuk beramal, untuk nak amal. Quran ni bukan suruh baca saja, Tuhan suruh ikut. Fastamsik billadhi uhiya ilaik, hendaklah mempegailah ya Muhammad akan apa hak Tuhan wahyu kamu. Gapo Quran? Pegang sunah. Innaka ala siratin mustaqim. Sungguh nyemung ni hai Muhammad, tetap duk atas jalan hak betul. Tohe cok boho hak Nabi buat, Nabi kecek, betul kena. Pak kita kena turut Nabi tu. Nampak? Betul? Wa innahu ladzikrul laka wa liqaumik. Sungguhnya Quran wahai Muhammad untukmu nak dakwah, nak bagi peringatan dirimu dan kaummu. Fasawfa tus'alun, kamu akan ditanya sikit lagi. Satu saya menyeru wahai adik kakak kapung bulu kajain. Nah, Quran ni Allah buat jadi berupa hari akhirat. Ha ni kita nak masuk Ramadan ni dah. Boleh start aja dah lah ni. Nak buat sejuh sehari, boleh aja dah lah ni. Walaupun seminggu sekali ke, tiga hari sejuh ke, hajar-hajar bila-bila. Dia masuk bulan Ramadan, katak jok, buk, gocoh dah. Nah, Allah, Allah Rabbi Karim. Untuk nak wa'amma, nombor 4, wa'amma. Dengan isi Quran. Banyak dah kita ada wa'amma mengikut Quran, banyak dah. Tapi, banyak lagi yang kita tak tahu. Duk di mana? Duk dalam kandai tak tahu. Ha, ni muncul ni. Ibu bapa ada dalam kawasan Abdul Kajai ni, Masjid Darun Naim atau di mana saja, muncul lah. Ada seorang manusia yang Allah Ta'ala kehanaki, mari duk buka mata kepala kepada adik kakak ibu bapa sini. Kita kena muncul. Benar ni benar maha ni. Maha Allah. Saya tak mengajar rata-rata ke belah sana tu. Saya tahu. Maha sungguh. Kadang-kadang kita, saya bawa surah Yasin, surah Waqi'ah, surah yang orang kita selalu baca. Tapi tak henti. Bila kita tu jumpa, macam ni kau ustaz? Kata, iyalah. Allah. Lama mana saya tua ke diri, 75 umur saya. Tak tahu benda ni ada dalam surah Yasin. Ya ada satu setan besar, ketua segala setan main dia sekat. Jangan we orang Melayu henti Quran. Dia kerti kena buat amal. Dia buat amal, setel kuruh dia panggil. Tak gemuk. Ha, tu dia. Allah. Nombor 5 kelah Quran. Gapa yang kelima? Ialah kelah berdakwah. Ambil isi Quran hak kita kerti. Hak kita ada buat amal. Royak kat orang lain pula. Royak kat orang lain pula. Pasal tu, sejik ini merupakan satu parlimen spa center sun masjid ni. Untuk apa? Untuk sebab Quran.
Hak pesan tajwid, ah mari baca tajwid. Sejarah setengah je, berakhir ha, ambil ustaz hak mana reti Quran, ambil dia terjemah, wayak sikit boleh dua ayat. Tak payah Quran. Quran payah ke? Tak payah. Bahkan kita jadi payah, dah tak reti. Tuhan jamin sendiri lah. Walaqad yassarna al-Quran lidzikri fahal min mudakkir. Kami mempermudahkan Al-Quran ni nah, untuk mu. Hei manusia, Allah kau yak sendiri. Allah mempermudahkan ini Quran untuk kamu buat peringatan. Maka adakah kamu boleh buat peringatan? Jawabnya, nak boleh buat peringatan, kena reti. Kena faham. Baru boleh buat peringatan. Main dengan tak reti, tak ada jalan. Nak boleh buat peringatan. Ibu bapa yang saya hormati. Allah. Quran ni ada berapa ayat? 30 je. Ah, kami bu. Ada berapa ribu ayat semua Quran ni? Eh? Ni ibu apa? Kau ada ibu ni ratus, ni puluh, ni ayat lagi tu lagi? Tak ada lah tu. Hak tu hak malah nak ngapa aku. Ni dua tiga ni eh. Betul? Ah tu. Ah kena we ada beza sikit eh. Kalau bunyi nenek-nenek betul jelah tak ngaji. Saya mengaji saya dah ngaji rumah seminggu dua hari retina. Ya tak cerak tak hari. Aja retina tu sepening. Dah. Saya kata tak kena nenek-nenek. Hak hak kena ni dua tiga ni. Yo kelik pagi anak yo pakak bila. Bila ayat. Mari esok yo kena we. Allah mau kita nak pergi nenek-nenek tak kena neh ah mai kita kepada tajuk kita. Ibu bapa yang saya hormati, kita sekarang bulan gapo ni? Bulan Rajab dah. Lepas Rajab Syakban, pas Syakban Ramadan. Alhamdulillah. Allah mubarik lana fi Rajab wa Syaban wa ballighna Ramadan. Ni bukan hadis Nabi nah. Ada orang kata hadis Nabi pun la aslalahu. Tak ada asal, bukan sahih dah. Nah. Nak ikut maudhu' ada. Kata perkataan sahabat, okey jugalah. Nah, ya Allah berkatkanlah kami dari Rajab dan Syaban, sapalah umur kami dengan Ramadan pula. Tak ada apalah, benda doa. Ibu bapa yang saya hormati, alhamdulillah. Bulan Rejab ni ada orang baca Isra Mikraj ada sini. Eh? Ah bulan Rejab ni golek kau dah sejik surah bacalah Isra Mikraj. Nak-nak tahu baca Isra Mikraj. Boleh eh? Jom eh. Saya pun baca Isra Mikraj. Nampak? Hmm, okey. Isra Mikraj satu. Ingat eh, Isra Mikraj ni pendapat hadis sahih ialah Rabiul Awal, bukan Rejab dak. Hadis sahih Isra Mikraj Rabiul Awal. Tapi ulama kata benda masyhur bukan hadis sahih ialah Isra Mikraj pada bulan Rejab. Tak apalah. Kalau nak tentu bulan mana-mana ya, tak ada hal lah. Nah, tapi peristiwa Nabi jalan malam naik ke langit supa. Tak apa. Eh? Karena Rabiul Awal ni ada berapa? Nabi beranak. Nabi mati. Nabi jadi rasul Rabiul Awal. Nabi hijrah Rabiul Awal, Isra Mikraj Rabiul Awal. Ada ilmu Rabiul Awal berlaku. Rabiul Awal Nabi beranak, Nabi mati. Kita ruak molok kapung ke? Rasa lama Nabi beranak. Dah, padahal Nabi mati pun dari awal juga. Ha banyak. Kita lama kan Nabi mati. Ah ni. Ni. Dah. Ha. Patu Nabi awal Isra Mikraj. Ingat eh Isra Mikraj. Isra ni jalan malam ambil Mekah sampai Baitul Maqdis dengan seekor borak. Dah. Kita duk pondok itu baca beruk. Bukan baca borak dak baca beruk. Ah, ambil Mekah lepas Isya.
Cung naik borok sampai Baitul Maqdis. Jibril bawa dah, tahu lah kau eh. Patu duduk di Baitul Maqdis naik ke langit, orang panggil Mi'raj. Naik langit pertama jumpa dengan Nabi tu, langit kedua lagi, sampai langit ketujuh. Nah, sampai langit ketujuh. Balik tah langit ketujuh. Baitul Ma'mur. Gi lagi Sidratul Muntaha. Lepas ada tu Jibril tak lagi dah. Ani, ibu bapa yang saya hormati. Sebagai kisah pola Isra Mi'raj. Satu benda yang mencarikan adat, orang panggil apa? Mukjizat. Orang Mekah acip lak ya nego. Ambil barang di Yaman, wak kelip Mekah, ambil Mekah wak gi di Syam, wak gi di Baitul Maqdis, wak gi Jordan, wak gi Syria, Syam sana nama. Jamin dulu. Nampak? Ya jalan lagi 15 hari, 15 hari kelip. 15 hari gi 15 hari kelip. Tapi Muhammad sallallahu alaihi wasallam jalan lagi lepas Isyak, kelik belum subuh. Bukan sekadar Baitul Maqdis, naik ke langit pula. Agak kalau kita ada kata kita percaya tak? Hati tak lawa dah Muhammad ni. Tak gitu ke? Tak lawa. Tapi Muhammad pergi naik ke langit. Allah. Okey, tu bagi orang kafir. Kita orang berimeh, berimeh. Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam Isra Mi'raj ni banyak hadis-hadis palsu nah. Banyak hadis-hadis palsu. Hadis Bukhari Muslim tu ada bagi dua. Hodok tu menggunakan belak-belak kokok jalan tu banyak hadis palsu. Nah. Lepas tu Nabi naik ke langit. Nabi pergi beriti Baitul Maqdis. Mana Baitul Maqdis di mana? Palestin. Ah, learning tahu Palestin jadi pola ni. Tahu lah kakak? Palestin learning. Duk bang balik-balik lagi. Dunia malah nak tengok dah. 100 hari lebih dah. Duk payah ni. Kira tu, Yahudi Allah ni lah ni. Tapi, yang tak ngaku Allah, yang main naik kanggok atas langit ni, bang rumah orang, bang orang duk, baris nak ambil, nak ambil makan ni. Macam-macam. Tu Yahudi. Pak kita semaya kapal ni? Sunat baca, kunut, nazilah. Ada tak baca kunut, nazilah, ada kapal-kapal? Ha, baca lah. Itu sunnah. Kalau bahasa mzak kata sunat. Jangan maya tak baca. Tolong adik-beradik kita di Palestin. Ha. Jadi Nabi Mek Mekah sampai di Baitul Maqdis. Berhenti. Naik langit. Turun daripada langit. Berhenti. Baru kelip Mekah. Baitul Maqdis ni sun. Transit Pak Nabi berhenti. Masya Allah. Lah ni hancur bo. Hancur. Allah. Yang kedua, Nabi naik malam tu timur gaba semaya. Timur semaya dan dua ayat surah Baqarah akhir. Nabi timur malam tu. Pasal itulah semaya ni harga mahal sangat. Kalau siapa putus semaya dengan sengaja, faqad kafara jihara, kufur kan ni dengan cacing. Ha, ni kita ada segala ni. Semaya ni harga mahal dah. Awalu ma yuhasabu yaumal qiyamah as-salah. Mula-mula amalah yang Tuhan ambil buat kira di hari kiamat terhadap seorang hamba ialah semaya. Kalau semaya dia tak pakai, maka tak pakai hak lain tak ada kena kira. Masuk neraka dulu baru pan syurga. Nampak eh? Kalau semaya ya okey, tak apa. Hadis riwayat hak lain katakan lah. Tengok dah. Sianu ni ni hak nama apa ni? Hak nama kereta hak nama Toyota ni. Nah. Orang ni ni hak nama Toyota ni cek semaya dia salah. Banyak jadi kue-kue. Allah suruh malaikat tengok semaya sunat dia ada tak? Ha ni kita nak main sunat. Tengok main sunat ya. Oh main sunat ini semua. Ada ba'diyah qabliyah ada semua. Tahajud lagi, duha lagi. Oh tak apa. Ambil hak sunat ni mari tepek. Mari tepek di hak pak gelang-gelang hak wajib. Ingatlah amalan dalam Islam tak ada nak kerah sebab amalan semaya. Hak Nabi janji siapa tinggal dengan sekelan kafir, tak ada mereka semaya. Dan hak ni hak kita banyak Allah. Allah.
Eh, maha macam Allah. Kalau kita nak ikan tambah, kita kira ke gugamak ke? Dia mau nak pergi kedah. Tapi kalau nak mah berat sekup, tak nak kira. Tak kira. Lagu tu lah. Amalan islah lain, Allah kira pada Jibril siapa Nabi. Tapi bos maya, panggil naik mik sendiri. Nabi naik ke langit lah, ambil malam merah tu. Ambil semaya awak turun. Maha semaya ni. Allah. Masya Allah, Masya Allah. Jangan dia buat pelik lah. Nabi naik mi'raj timur semaya atas langit. Atas pada langit, Baitul Ma'mur. Atas pada tu Sidratul Muntaha. Hak surah. Lama tanya, Tuhan duduk, duduk atas tu. Jangan tanya. Kalau dia raya atas dia maha tinggi-tinggilah mana Allah Alam. Tuhan tak supa dengan segala-gala. Gitu kan? Mukhalafatu ta'ala lil hawadis. Laisa kamisli syaik wa sami'ul basir. Tuhan tak supa dengan sesuatu pun. Tapi, hanamu Tuhan mendengar. Kita dengar tak? Dengar. Pas, Tuhan dengar supa kita kan? Aidak. Tak padu apa kita. Kita orang. Okay. Sudah kerja. Al-basir. Tuhan melihat. Melihat supa kita. Tak eh. Kenapa? Yogi pagar. Laisa kamislihi syai'. Tuhan tak supa dengan sesuatu. Yogi pagar taruh situ. Namun supa tak apa. Nampak? Ha. Tuhan tak arah. Oh, cakung pun. Ha, tu manusia tak tak kasi. Kena mana percaya dengan manusia. Jangan. Kalau dok terbayar supa ke kan? Tak kasi. Supa raja dok tak. Tak ada. Tu setel dok tipu. Kerana hati Tuhan ni harga apa lagi? Benda gaib. Benda gaib ni tak suruh cahaya ya. Tak ada suruh cari. Mencahaya lah. Kalau kita cari. Bawa kita ke bumi manusia mati dalam kubur pah. Kita jakah kelik tiga jakah. Bukan nakil mari tanya. Ruh masuk pada badan semula. Bukan nakil mari tanya. Kalau kita ambil kereta mereka, gali kata hidup tak kata? Tak. Pahaya kata ruh masuk pada badan. Lah mana? Wallahu'alam. Tak tahu. Pahaya tak tahu. Kalau lagu tu lagu ni, tak apalah ni. Tak mentu. Kamu hanya tua. Buka tak kata. Nah. Lepas tu terang kan tengok. Bunyi tak? Ya tak ada apa kali. Benda ra'id cahaya lah. Eh. Buat kita ada cahaya benda-benda ra'id banyak eh. Malam-malam nampak lah bayar. Ha, hatu. Benda ra'id ke hatu? Ataupun ngigar. Ngigar tak diulah. Pagi-pagi esok duk dengung set aku. Kenapa? Oh, malam ngigar tak diulah set. Duk takut kesia suwe ngigar. Wa'ayazubillah. Seni ya. Percaya benda ra'id ni kelah mula-mula dalam Islam lah. Kita ngaji habis buat kadar. Naik juz satu. Bismillahirrahmanirrahim. Alif lam mim. Dzalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin alladziina yu'minuuna bil ghaib wa yuqiimus shalaah wa atuuz zakah. Naik pak juz satu, mula-mula sekali orang muttaqin ialah orang beriman benar-benar ra'id. Barulah mari hasmaya, mari hazakat. Pak kita harok eh ni cahaya aja. Tak ada nak kena cari gali dak. Saya ada orang tanya saya, ustaz ngajar hatu hai gini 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 gini. Kata dia mondok mana? Mondok itu. Dia tanya dalam telefon. Ah, tanya berhabis dulu. Pah, nak jawab. Dia tanya-tanya, habis dah? Habis. Ah, dengar hak saya dia mondok jangan tak telefon dah, dengar hak saya. Dengar molek dak suara dia ni? Oh, dengar. Cerak. Kita duduk jauh ni. Saya duduk kok balik Bukit Kerabin tu. Dia duduk nimbun tani. Jangan tak tak risau lah. Jangan tak tak poho. Learning saya duduk kecek dengan adik, dengan adik ni. Dengan suara ada apa? Ada clun. Learning saya nak tanya adik. Suruh cari hakikat clun with saya. Dia lihat hakikat clun. Angin ke? Asak ke? Air ke? Ribok ke? Ikutlah. Koyak hakikat kelen. Tak boleh koyak. Apa benda hak baru lah ni kita nak cari tak boleh. Dan kita pakar-pakar tak ada duk balah. Apa hatu hai koyak hadiri dia, sifat dia, dia taharah, dia gitu, dia gini. Kita pakar duk balah.
Buat apa? Wah, tak kena balah tu. Eh, Tuhan bagada laisa kemisli syait. Tak sumpah. Bagi Tuhan melihat, kita nampak putih mata ke Tuhan? Tak pun. Tuhan mendengar, kita kena cipi telinga ke? Tak juga. Hakan nombor Tuhan royak di atas arah, kita duk gai cakung, duk tak kesi. Setel tu. Balah mana? Tanya balah mana tu salah dah. Kena hati Tuhan tak ada kena tanya. Cukup percaya. Kelum tu resak, dia pun bisa tanya tak? Tak. Papakan boleh. Setel tak tipu ni. Kenapa? Hei, saya pergi kanan-kanan, dia mau kena royak sendiri, neh. Ah, saya ni nama tu, umur situ, kerja ke tu, anak ada apa-apa, baru dia mau kena semua tak? Kalau saya mari sebuah hari ni, pakat duduk down, oh, nama ni, nama ni, tak kena. Mereka saya royak sendiri, baru dia mau kena saya. Allah Ta'ala lah tu lah. Dia mengenalkan diri dia sendiri dalam Quran dia. Yang mana Quran ni kita nak takwil, kita nak pergi buat potong seayat tak boleh. Dah Tuhan kamu lah. Tak nampak dengan otak kita boleh. Pelagak dengan otak kita. Yang ni Quran. Ha, tajir ni, kau ni. Catat kamu lah. Tengok. Tuhan royak dia cahaya. Lah mana? Wallahu'alam. Senang tak? Itulah kena Tuhan. Kalau kita kaca kaji gitu, kalu bila nak suk dia tak tahu juga. Nampak? Baiklah kita caya Tuhan royak hazak sifat dia mengikut dalam Quran dia sendiri. Allah alam dalih absahalah ni keleng terosak ada sabit kita kecek dua dengan cerak ni, tapi lah mana hakikat keleng tak tahu. Gino tak cari, gino tak buat balah subhanahu tu eh. Syaitan sawala lahum. Duk bisiklah hati supaka balah, supaka jadi seteru gimari wal iyaz billah. Kabar kata. Ha. Nabi naik timur semaya atas pada langit ketujuh, atas pada Baitul Ma'mur. Nampak dah? Lah mano? Wallahu a'lam. Kerana orang rekod langit ni bitar, berapa juta utih bitar. Boleh bila? Tak boleh bila dah. Mikilan duang. Ni. Tak tahu. Panok tembok sana pada langit tu. Percaya sajalah. Nampak dah? Dalilnya kita nak cari benda dalam Quran. Nabi royak ayak orang tina mengandung. Berempat bulan tiga kali. Eh? Duk dalam rahim ibu. Mula nutfah, alaqah, mudarah. Lama fakasana al-izam al-lahma. Balut daging dengan tulang. Tubik jadi orang. Kau tu tak ada siapa tahu kan 1400 tahun dulu. Yang ini nak witiasan. Tapi kita caya-caya. Sungguh lagu tu tak siapa lah ni. Sungguh. Nak witiasan sendiri pun. Ho, supah kera eroyak. Pahna tak sungguh mana lagi. 1400 tahun dulu dalam surah Yasin royak bita-bita ni duk loy tua duk terapung pahala main kajilan ni terapung tak ni terapung loy tua ing dunia ni download pun duk loy tua ing Quran ya amudah. Alhamdulillah muslimin muslimat rahimakumullah. Ok, Nabi Muhammad ni wapo boleh Tuhan bawa dia pergi jalan alam langit tong tiao luk awakat apa kanu Nabi jak di umur dia jadi rasul. Umur apa Nabi jadi rasul? Umur 40. Nah, boh Nabi jadi rasul umur 40, 3 tahun mula-mula bisik orang masuk Islam 39 orang. Nah, 3 tahun mula-mula kita ni 40 tahun dah orang masuk Islam ada dah kan lidah kita ni. Ah, kena we ada seorang lah insyaAllah. We ada seorang. Usaha lah mana pun. We ada yang mucak masuk Islam kan kita. Ah ni. Baru kita garanti, baru kita semangat. Okey. Nabi belum pada yang dirosok geng orang yang rap kata ya budak juru, budak baik. Memang agak pe orang Mekah pada masa tu andainya. Andayan
Sikit lagi kalau kita pilih pemimpin di Mekah, Muhammad sebagai pemimpin. Ha, siapa tangga tu? Tapi bila Nabi bawa Islam, caci maki hamun, gila, ngiga. Tujuan dia mau kata ke Nabi pelak-pelak tu tujuan apa? Tujuan apa? Tok sewi orang ramai turut Nabi. Muhammad gila, boleh gila kan? Caya apa lagi kerana gila. Nampak? Ha ni, ingat. Penyakit ni adalah ni. Orang bawa nak hajak orang wi mari buat supaya Nabi, ha kena orang ni. Kalau hajak tengok barikai, kalau hajak ah, tak apa tu. Hak tu tak ada, setan tahu dia. Ya? Tapi kalau hajak mari buat amal wi supaya dengan Nabi, puasa supaya dengan Nabi, semaya terawih supaya Nabi, buat haji supaya Nabi. Kena. Kena selalu. Oh ni puak ni puak ni wala iazubillah min zalik. Padahal tak kena lah tu. Tengok Nabi bebak dak royak Islam nyemurihlah habis sudrek. Siapa umur Nabi 51. Ha ni. Bawa umur Nabi 50. Hak Nabi tupai di segi harta bini Khadijah mati. Dak 3 hari Abu Talib mati. Dok tupai di segi orang grebel. Mati. Susah tak Nabi? Susah lah. Nabi susah tu lah. Dok terhadapai Allah bawa Nabi pergi ziarah alam langit. Ah, tu. Di ziarah alam langit. Nak menghiburkan hati Nabi tu susah sangat. Allah. Allah Rabbi Karim. Masya Allah, Masya Allah. Nah? Bawa Nabi kelik pagi esok turun pada langit Baitul Maqdis, Baitul Maqdis Mekah. Siapa di Mekah belum subuh, bawa lepas subuh haa ni kata mula Nabi duk ngetung Abu Jahal mari, eh Muhammad aku nampak mung duk kesik ni ada gapa pula berita baru-baru hak pelak-pelak. Oh Nabi kata ada gapa semalam aku gi ke Baitul Maqdis. Paham kelak dan biar ni. Oh. Oh. Kalau dah menjalan 15 hari gi 15 hari kelak. Mungkin dah biar ni, oh. Tak ada royak naik langit lagi, tak ada royak tu. Oh, kalau gitu, gini, Muhammad, aku nak panggil orang wirama, paham royak sepam royak aku. Boleh tak? Oh, Nabi tahu lah. Ah ni. Ni orang dakwah yang nak kau, eh. Yang nak royak ya. Nak tua setua ikut demo. Tak sedap main kriak main ke? Oh, Abu Jahal padah ya? Abu Jahal tuju eh? Dia nak tepuk tangan. Nak tunjuk mata. Mu ni baham kelak. Ah, balik Nabi nak royak. Ha, tak padah. Boleh. Rumah dua ikan. Bawa ramai-ramai. Abu Jahal kata, hey mamak, mu royak. Gapo semalam mu pergi kanu. Nabi kata, ya. Semalam aku di Isra' pergi kepada Baitul Maqdis. Bawa Nabi ayahnya tu, ya, pakak tepuk tangan. Hak jadi Islam dah, jadi murtad kelip pun dah. Nah, Allah, dulu aku nak kata baham saja, ni baham kelak. Boleh jadi ke, pergi semalam, kelip semalam, betul tak dia? Ya, pakak tepuk dah, ya dah, pakak pegang kepala, penpai maidai. Supaya dengan seko semua. Ya kelik royak saya kata gigolok tadi. Semuk gigolok. Saya tu tak boleh caya. Tak caya apa ya tupai kata api dia tanya mah apa golok kelik. Nabi Isra Mikraj bukan gi ngarai nabi. Asra bi abdihi. Allah menjalankan gigai nabi ya 15 hari sungguhlah. Nah. Ni dok. Seekor borok seronok. Saya ke teman dia dah. Ha. Asin ni kena ambil pengejaran mula. Eh? Ya. Lepas tu ada seorang pergi royak ke Abu Bakar. Abu Bakar, Saimun tu, hak nama Muhammad tu, hak tak mengaku jadi Nabi tu. Ni royak kata dia pergi di Baitul Maqdis malam. Mencaya tak? Abu Bakar ketanya orang buayak, mu dengar di mulut ia sendiri ke orang lain buayak? Ya tu aku dengar di mulut ia sendiri.
Abu Bakar kata, kalau lagu tu, aku percaya. Hak lebih pada tu lagi aku boleh percaya. Masa Allah turunnya Quran. Hak Muhammad dah baca, main bertahun dah. Aku boleh percaya. Pahni hak ni, percaya. Maknanya, benar kalau kata Nabi buat, Nabi royak, wicelah hadis sahih. Mari Nabi suguh. Kita terima. Kadang mata Nabi buat, Nabi kata, mana dalil, mana hadis. Gamuk-gamuk dengan ada orang tu royak. Kau dulu. Karena amalan kita learning, wak kena wikno. Kenapa? Hak kena ni lah ada harga di sisi Allah hari akhirat. Kalau wak tak kena, maimikunka di sisi Allah. Eh? Allah. Okey. Gini Muhammad, kalau mengaku kata mungkin sungguh di Baitul Maqdis, royak rupa Baitul Maqdis, tangga ada berapa, pintu natal ada berapa, gitulah. Nabi royak kena sosok pang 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 pang. Ulama kata Allah wak mari gambar Baitul Maqdis depan. Nabi royak cang. Oi. Ini royak kena. Muhammad ni dia mau tak percaya kan apa? Nabi tak biasa pergi ke lain. Dok Mekah ni, dok musik kali Mekah ya. Allah. Orang Mekah hijau nego. Tengok dah hikmat dah. Nego dia ambil barang di Syam, ambil barang di Yaman. Mari ke Mekah lagi di Syam. Di Yaman pun ada bekas-bekas rasul zaman dulu. Di Syam tu banyak, Jordan pun banyak bekas-bekas rasul zaman dulu. Jadi, bah Nabi gi dakwah puak dok gi mari ni. Oh, ku tahu Muhammad tak biasa gi situ. Tak geno jo royak sepak ku nampak. Ha. Muhammad tak biasa gi situ, tapi yo royak supa bagi hak ku tengok. Eh, aku beri meh Muhammad. Mun sungguh rasul ni. Lagu tu ya. Sejarah Musa. Nak Yahudi masuk Islam kerana Yahudi tuak Nabi Musa. Nabi royak Nabi Musa duk berlaku dengan Nabi Khidir dalam surat Al-Kahfi tu kan? Surat 2-3 tu. Ish, Yahudi kata ni rasul aku. Kan Nabi Muhammad royak kena habis ni. Tu saja main dulu. Masuk Islam. Tujuan semua nak dakwah manusia. Jadi bapa yang saya hormati, Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi kata lagi, kalau mu tak percaya nah. Sari dua lagi, satu kabilah puak nego neklik sampai Mekah. Pahmu nanti tanya puak tu. Sungguh tak berlaku benda ni? Benda ke apa? Nabi royak sasa. Semalam aku klik sampai di tengah jalan daripada Baitul Maqdis nak sampai Mekah. Jumpa satu kepulan utar bawa bagai penegak. Lepas tu di tengah jalan tu utar seekor rai. Lepas tu pakat cari buat dia. Lepas tu pergi temung. Orang temung nama ni. Lepas tu aku risalai ke buat tu. Munati tanya ya klik. Dek buat tiga hari dia mahu tu siapa. Buat musyikin Mekah tanya. Sungguh ke kata mu tepat tu mu utar mu rai seekor. Lepas tu orang ni cari temung. Sungguh tak? Ha, betul. Pahamu dengar tak suara Muhammad? Eh, dia kata aku dengar lah suara Muhammad wisalah. Supah suara Muhammad. Tapi tu aku tak nampak. Ha, jadi, muda tak percaya buku puan lagi, jelah dah. Lagu tu lah kita dengan Nabi SAW. Hak Nabi dah royak zaman dulu tu. Nabi royak kata kalau buku Palestin, dah. Ada lagi akan datang, ada satu puak yang orang nak peracau dia, tak boleh peracau. Orang nak kenak dia, tak boleh kenak. Sahabat tanya orang tu timur mana? Timur di Baitul Maqdis. Lah ni timur lagi? Hamah. Peria tak mati. Berapa ratus yang baru? Pala tentera nombor lima dunia Israel tu. Ngaku. Tapi mapuh beribu. Tengok tak? Kena ambil dalih ni benda ni. Demon ni Nabi royak dah hari tu. Ia takkan kalah. Benih. Allah. Pak kita ni, Tuhan suruh-suruh Nabi ni. Kita kacau nak ngaji ni, pasal ibadat, kena wa'i supa dengan Nabi Muhammad. Kalau pasal dunia, tak apa. Kita naik kereta Toyota Wigo. Nabi nak naik utar, tak apa, tak salah. Kita buat sijil besar. Sijil Nabi dulu, batal,
tama dia. Berapa daun tama? Dok kita buat ini tak salah. Ini keduniaan. Nampak? Tapi yang kena cikgu nampi, ha ibadat. Ha nak dapin diri dengan Allah. Lah mana Nabi Ismail? Nabi akik terkebih lah mana? Nabi wisalah lah mana? Nabi baca gapol pas maya. Tu kena cikgu sosok. Perik ke ni? Eh? Kalau tak tiru benda kenian dia ni tak apa. Kita mani pakai buah. Nabi tak ada dalam itu buah. Lalu ni kita pakai tom yam. Nabi tak pakai tom yam. Salah ke? Tak. Kerana Nabi kata dunia, kamu lebih tahu benda dunia. Kamu lebih tahu. Buat nak buat apa? Ah, kalau turut Nabi pergi Mekah nak naik utara dah. Oh. Apa kali mati bengong? Baik. Sukirin pergi Mekah naik uta. Ai, waktu tiga kali mati tak apa. Nah, dok naik kapal tak salah. Kita dok dengar orang okay, tak reti banyak lagi. Ha dunia ada nak turun Nabi makan roti. Pada. Hei, pondes sungguh. Pondes segi ilmu tu. Nampak belik molek tapi kalau pondes jawab pada. Jangan lagi tu. Siapa nak kata lah tu? Dok, Nabi nak utar kita naik kereta. Tak ada hal. Saya mari sana, 2.5 jam siapa? Kalau naik utar, 135 kilo naik utar, minggu. Padahlah. Kok kita nak duduk radak utar lagi? Tak saya maju? Tak, dah. Ada duit belilah, beli baik tu bakal kalau ada duit juga. Hak 4 juta tu sup. Bau pandai dengan borak Nabi dah. Cung sari mata mana. Naik baik hak 500 C tu. Sup sup. Siapa ni belum kerja ini segar tu eh. Nampak? Tu. Adapun pasal akhirat ni, pasal dosa pala kena turut Nabi sallallahu alaihi wasallam. Pasal dosa pahala kena turut Nabi. Apa? Kerana siapa tuai dosa pahala? Allah. Ha dosa pahala kena turut Nabi, we kena. Jangan duduk mana. Dapat eh? Semaya zuhur 4 rakaat. Aku rasa nak beli pahala banyak, tai 5 rakaat. Tak pakai. Dapat? Zikir lepas semaya 33, subhanallah. Alhamdulillah 33, 33. Aku nak tai 50, 50. Tak kena. Lepas tu, hak tuan royak tadi ke apa? Falyafrahu. We berasa gamba. Hati we berasa gembira boleh turut supaya Nabi. Oh ni, nak we tanam memori ni susah ni. Nabi wak gapol pah ni. Kena waktu. Wasa wak tak supa dengan hak Nabi, wasa susah hati. Ni orang berimik. Allah, banyak mana dah kita duk dengar dah. Haji gana dah benda ni benda molek. Apa tak boleh wak? Haa. Tak nak pakai lah tu. Tak ada kena pakai Muhammad Rasulullah lah weh. Baik kita sendiri apa boleh buat. Indonesia dia, Indonesia negeri Islam terbesar di dunia. Dia nampak boleh ke apa? Le sebuah rumah bebas. Mak nak agama Kristian, ayah agama Buddha, anak agama Islam. Tak apa. Eh nampak boleh tu? Padahal hukum boleh lah tu. Tak boleh. Main nampak boleh. Ah, habis nampak boleh. Merah. Tak boleh. Ya kena, ni, sepas sejak ni. Wah, sudah siap buka berapa, panjang berapa, siap. Islam belum pada Nabi mati tu, tohek, mok, mairi ke Nabi tu cukup dah. Ikut hak ni kau kahwin, hak jual beli, hak ibadat, hak haji, hak poso, siap. Cukup. Kerana Nabi manusia, Nabi buat contoh taruh, pang. Nampak? Lepas tu, ajman tu, cok mohon taruh siap. Boom, kena dah ni, kena dah. Semua hak Muhammad, hak tu ayah ni kena. Kita ikut. Boleh? Alhamdulillah. Ibu bapa yang saya hormati. Jadi Abu Bakar tak ada orang royak Muhammad lagu tu. Dia pakai cahaya salu. Ha, kita nak cari. Kita ni Abu Bakar kau Abu Jahal kau kita ni. Ha, mau dengar Muhammad royak sungguh. Ha, di mulut dia sungguh. Ha, aku cahaya. Hadis kalau mari Nabi sungguh sahih cahaya tuluk. Ini orang-orang yang berkata, walaupun beliklah mana.
tak tahu mari di mana, royak bobel-bobel lagu tu, kat ikut se, kau dulu. Karena kita nak buat amal, diterima, diikut-ikutik buah di akhirat. Kalau gila faham, buah tak ada, tak boleh kutik. Apa dah? Ibu apa yang saya hormati? Ah, tengok sini mulai. Sekarang ni, kita nak pergi ke mana lah ni? Kita mari mana kita ni? Eh? Umur asal kita mana? Syurga. Ah, yes. Umur asal kita syurga. Learning kita dah hidup ni, kita berhenti. Transit yang panggil. Berhenti wet. Kalau pergi bakok, wet tea. Sarai. Nah. Oh, makan sup perut. Hot baking sikit low tu. Sama belajar apa baking. Lepas tu naik kereta tu kering tekak lah. Sarai. Tahu belakang lah. Oh. Dunia ni tempat transit yang panggil. Tempat kita cok. Sutah ya ni. Lepas tu kita nak walk kereta. Hot kita nak walk umur. Kita nak pergi ke syurga kelik. Dah leh. Kita pejam mata lah. Umur aku asal di syurga. Lepas tu, aku nak tengah bawa umur hidup ni, nak pergi ke syurga, di atas batas silin, atas highway, atas silin, yang bernama hidup ni, ingat? Batas kita nak bawa ni, hak Allah Ta'ala juga. Syurga hak siapa tu eh? Allah. Diri kita siapa tu eh? Allah. Harta benda kita siapa tu eh? Allah. Caya tak lagu tu? Diri kita ni Tuhan wir roh penyias utah ya. Dia cabut roh mati. Boleh tak kita nak ambil sanggah sekak turih perah with darah? Boleh tak? Haram. Apa boleh haram? Kerana bukan hak kita. Duit mek 100 gulung-gulung, cucuh tak batah. Cering. Dosa tak? Dosa mubazir. Apa? Bukan hak kita. Hak Tuhan. Dan Tuhan ni lah Tuhan diuduk boh dosa pahala. Ha, ingat. Kita tengah dah buat kereta ni. Ada orang 50 dah, ada orang 60 dah. Dah buat kereta tengah di atas jalan hak tua dia Allah. Nak pergi kena? Nak pergi ke syurga. Dan kiri kanan ni ada pai. 2G6. Ada pai. Ada berapa berapa pai? 1,230 ni pai. Ialah ayat Quran. Pocok kiri kanan ni. Ha ni ni, kalau kita tak reti baca, atau baca tak faham makna. Nak klik golok, pah ke nakon patung perak. Tak lekat di peburi, cung, tak gunung. Pah yang ada di batas, tapi baca tak reti. Ingat ni, kita nak awak naik krok air, we reti ni. Okey, kita tengok bawa gerai lah. Cung, dah buat kereta hidup ni. Hidup ni saat ni, paralel dan adik. Ha. Kita dok le sejek boleh pala, tapi dia mau tak ada dok le sejek, dok le pagar, dok dah kopi, dok gapo. Hak tu sunplau. Hidup juga. Nampak? Patu kita ni dok hidup ni ada pai tepi jalan. Pocok 1000 pai lebih kiri kanan ni. Tuhan takut apa tu? Takut kita sesak. Tak cukup lagi dorong. Ya ambil tok kereta calambuk pula depan. Kereta wok tu. Dok 6 tang. Escort. Suruh apa? Suruh kita ikut. Paling tepi jalan pocok dah. Tak rup dan tang depan. Wak, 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 wak. Bengok turut ya. Turut. Tapi hak serabut perut. Paling tak saya turut. Ataupun baca tak henti. Atau baca boleh tak henti pos sekarang. Dan calon buah duduk depan pun tak saya turut. Kau ni Allah Ta'ala tanya. Surah At-Takwir. Ayat berapa? 20 ni. Fa aina tadhhabun? Mana apa? Fa aina tadhhabun? Paham nak pergi kanu. Mudah-mudah Melayu. Maka ke manakah kamu nak pergi? Tu bahasa Malaysia. Mu nak pergi kanu ni. Pai aku baca tepi jalan, mu tak sih. Letak Nabi tak depan, tak sih turun. Lekun je pai naira. Nak pergi kanu. Ya dua ya, kalau tak sampai syurga, sampai neraka. Pak kita nak pergi apa rumah? Kita asal rumah syurga. Kita asal rumah syurga. Pak Tuhan pun, dok ya da'u ila jannah.
sentiasa dok panggil kita kepada syurga. Ila dari salam kepada syurga yang bernama Darussalam. Semua-semua dok panggil kita. Ronarong pula tu. Muwa amat baik keso. Boleh 10 hingga sampai 700. Tapi kalau amat jahat soso. Ronarong. Nabi kita boleh syurga cara mudah. Tapi nyelari. Semaya 10 minit sudah masuk syurga. Tak semaya 10 minit tu mumun-mumun raka ribu-ribu tahun. Modolah. Bodoh ke sini? Fikir molek sikit ke Allah. Minu Allah ga maha. Pahu pro takeng. Minu air sejuk. Tohekin ni. Nah. Patu vitamin. Ngai-ngai. Fikir ke otak. Mudah. Naik kereta. Baca doa bismillah. Gi siapa juga tanya mah. Hak tak baca doa. Siapa tanya mah juga. Tapi hak mana lebih pahala. Di hari ini, suan tuan saya lah, ronerong. Gapo jiwa kita wak boleh masuk syurga, wak banget. Gapo jiwa, hak wak wi kita boleh masuk syurga, wak wi banget. Supaya dengan gapo, sudah semaya baca ayat kursi. Nabi kata gapo? Dendai dengan syurga nanti mati ya. Mati ke syurga. Tengok. Dan baca kulhu 10 kali. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Tu tiga kali tak ada siapa 10 minit nanti lagi. Maksudnya kata 10 kali dalam 2 minit tinggi. Sebuah rumah dalam syurga. Rumah bukan baitun, kosrun. Rumah kosrun ni rumah mahligai. Kalau kita kok ninggal rumah benar lah. Baca keluhu 10 kali. Allah wui korai baca saat ni. Sebuah rumah mahligai dalam syurga. Nama rumah kita. Nama kita. 20 kali dua rumah dalam syurga. Pahnak apa? Ning toheron naron wui kita masuk syurga mudah-mudah. Kenapa? Rumah mu'asah syurga. 30 kali 3 buah rumah dari syurga. 100 kali 10 buah rumah dari syurga. Sayyidina Umar kata, ya Rasulullah, kalau guni aku nak baca banyak. Nabi kata, Allah lebih banyak lagi nak wikmu. Apa? Benar lagu ni kita kena buat hari-hari. Wimanjai. Wimanjai kata apa? Aku mati hari ni syurga lah. Wilah tu. Ni, pok itu ada ni, sejak ni ni. Banyak ni ni. Tanah perangsangan baru dia panggil. Ha ni. Kena we ada perasaan aku buat apa perkara dah hari ni hok boleh masuk syurga. Kalau mati hari ni aku berjalan tak dapat. Ha tu dia baru sedap. Ni enggak duduk besar kok ya. We demok mati we. We tu baca Quran kali habis dah. Duit bukan mati mok dah siap. Hei, siapa nak taruh duit bukan mati, belum mati, wah lalu. Tak mahu taruh banyak. Berapa ratus, 300 ribu bukan mati. Berubuh. Anak cucu aku nak 100. Aku pun nak. Tak sah lah. Wah selalu. Walaupun wasiat tak ada salah, boleh. Tapi jangan anak pok nak jadi fitnah, jangan. Ha duit, fitnah cakap. Suk dia mati duk gempar dalam ni, kok dia duk bubuk, tak ada wak pas sekarang. Wala iazubillah. Wak selalu, tak usah harap ke demo. Hei, buat kita pun saya dah. Orang minta kuluhu 10 kali, kena jamu nasi lalu. Kalau tak jamu, tak baca. Amu kena kuknya kuluhu mu. Hei, Allah. Hei, minta baca kuluhu mula derih ni belakang malam ni. Baca tak ada sampai 10 minit. Apa tu minta tahawi siapa pahala dia habis tak ada kena piti tanpa kali dia kata pergi rumah itu ni belakang lepas isya apa minta kuluhu Allah minta. Hey, kita sahih dalam kampung ni satu bila gua mati kita kena maaf usah lekat di hati maaf kami. Tak boleh kau oh tak boleh aku tak maaf apa mati ni aduh dia akik kepala bahu itu set. Yang kedua, ya Allah, pala kebaikan aku dulu, kru'ai aku, aku hadiahlah kepada diri saya itu belakang. Dengan rahmatmu, wisapa.
Tak ada siapa tahu. Tak boleh niatlah tu. Pas bukit tu hewi kalui dia, hak kita tak ada lupa. Ni semua pada waktu tu lebar, termasuk saya pun lagu tu. Nah, tak usah kedekuk lah pukul 10 patah. Walaupun dia tak jamu pun apa wi berilah. Payah sangat ke? Allah tapi gak jadi payah. Kena menanak semula haya. Kena pergi cari daging. Apa? Nak jamu tak lebar ni tak keluh. Ambil tak lebar ni kok. Buat tak nak jadi tak lebar. Tak ada buat tak lebar nak baca. Ya makan dulu pula. Tak gitu ke berlaku? La ilaha illallah. Semnyulah kepada ibu bapa hak mana berusia berasa kata aku lebih dekat pada kubur. Bekah mati wakla ni. Wa tazawwadu, hendaklah kamu berbekal. Fana apa dah? Fana zat apa dah? Sesungguhnya bekal yang terlebih baiklah ialah takwa. Wak selalu, wak selalu. Dan jangan lupa nah, kita ada pangsangan baru hari ni. Gapo jiwa hak nampak boleh masuk syurga, temungan ayat tengok sok pala. Wi duit 5 kok ke 10 kok, tak usah cara cucu kaya ke tak. Belah hak ni aku. Syurga. Syurga bagi tak mahal. Tapi nak wi tahu. Nak wi tahu cara masuk. Oh, ni ku dulu ni. Sejak ni kau tak ada kan aku tak adik mencuk. Baik. Duk bertambung pahala geruk dulu. Walaupun 10 tahun lepas. Tadi tak ingat kaca tu apa? Kaca tu apa kulit? Macam-macam. Aku itu situ tu. Cuk. Tak salah jangan. Benda yang nak buat kita rugi pahala, tanya di kaca. Kerana kalau kita royak nemo berasa ke dempel, padahal orang yang tak nak boleh huidah sepala ni kita. Apa dah? InsyaAllah. Ibu bapa yang saya hormati, alhamdulillah. Apa ni kita nak puasa pula. Bawa bulan puasa, memori nak buat masuk syurga, lagi banyak terbuka Allah pula dalam bulan puasa. Abai kita duit-duit. Dek, ma wak gula lebih lah petang ni. Dan abai kata tu mek di bulan puasa ni kalau gula kau nyayuk buah kuah banyak. Wak apa boleh makuk suruh anak kita wak gi rumah tu sa rumah nisa esok rumah lain ni rumah lain ni boleh abai pun syurga anak juga gi syurga orang juga masak pun syurga wak gi orang buka puasa. Jangan nak pergi puak tak puasa. ni nasi kerabu masak dah pukul 10 pagi si kerabu. Pulak apa? Pulak bakok dah. Cok. Pukul 2 awak kita. Cok. Puak buka puasa tengah hari. Ingat dah. Kita persiapkan untuk boleh puasa. Ingat mula. Saya nak beri satu benda. Kita nak buka puasa masa ramai tak? Seronok lah. Buat apa tu? Ni wah ni ibak. Ni ubah kaca. Ni air fanta. Oh, tunggu. Wah, seorang ramah. Bawa punya orang bak. Baik Allah. Tapi buat apa? Baik yang sama. Orang baik masuk waktu supaya. Okay, baik yang buka masa. Tapi buat apa kita tak berasa ramah? Kau baik semaya? Ni telekat ni. Jawab tak boleh ni. Bawa best semaya pak. Oi. Maaf itu ini. Apa tak lagi gini. Sani tu lebong-lebong pula. Wapa? Biar nak buka puasa kita ramah. Kita suka hati gembira. Suka ke? Kalau tak suka faham juga. Kerana Nabi kau. Ya. Orang puasa ia rasa ramah dua tempat. Satu rasa waktu buka. Yang kedua. Masa ia jumpa dengan Allah mulut. Ia bawa sedap. Tapi wapak bayar yang sama, waktu orang panggil semaya jemaah, kita tak rasa ramai sebab bayar buka puasa. Apa? Kerana jawab boleh. Kita reti, wah nikbak ni. Wah tamai kita kenal, tapi masuklah ni aku rasa segar. Sudah tak?
Pasal tu kita orang yang panggil semaya jemaah rasa tak ramah, kita dah baca gapo lah maya kita tak tahu. Kalau maya di rumah juga, ai. Rakaat berapa dah ni? Dah ingat ke TikTok tu? Ai tua-tua pun main TikTok lagi. Dapat ada gila lah TikTok dah 50, dah gila lagi. Walaya subillah. Sungguh kena. Eh? Habis-habis baju ayah. Ha? Masa tu kita kena usaha nah. Imam. Imam, kena we ada masjid ni untuk mengertikan baca air solat. Baca air semaya. Kita kecek telefon dah. Dengan hak sahain kita rapat. Masa sutar dah. Ha, putus dah. 15 minit dah putus perkara. Masa sutar ya. Support kita kalau kena Allah melek, kita semaya tak ada wasa lama. Ni kita tak kena tu weh. Oh, tu ime asrah majdai tu ime kutu selamat terawih. 5 minit bau rokok. Bau rokok pula 2 minit, sujud 2 minit utusin aku. Pasal apa? Tak reti kita dek kecek dengan kekasih. Tak reti, buku tak reti ni. Pasal apa kita tak reti? Siapa tak sekat tak sebab kita reti? Nafsu lah. Nafsu setan, nafsu pokte. Kan nafsu ni ya kapuh apa? Nafsu setan. Dia tak kata setan nafsu. Nafsu setan. Kapuh. Kerana nafsu perasaan, setan masuk ke sokam. Ani, kita nak buatlah mana ni dah? Cuba mikir molek. Kita kena reti. Tak bebak. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Allah ambil di tubuh sapa zuhur mujulah aku segar, aku sehat, aku boleh makan, aku boleh minum, ya Allah tu alhamdulillah. Mujulah melepah angin maya, aku boleh duduk segar gini. Mujulah lidah aku boleh kecek lagi, tu alhamdulillah. Allah, we ada kita semaya munajah bisik kita dengan Allah. Kini semaya ada usaha kanu eh. Maya gitu tu geliat. Ah, agak. Semaya terawih. Raung-rak. Mula-mula. Minggu seminggu mula-mula penuh. Eh, malam mula-mula penuh dah. Dua malam penuh lagi dah. Bawa tiga malam ke. Bawa empat malam ke. Bawa malam ke 15 tu. Dung-dung-dung-dung-dung. Setel dia pandai. Bawa malam hari tak ada kali. Malam 10 hari akhir. Hak tu, hak terbuka pintu surga api lapel-lapel tu. Setel siyah kau yang dem. Oh, ni nak buat petah budak tarikah. Ada lah kau tu. Oh, kata sudah kerja. Malam tu, hai buka pintu surga habis lapel. Kita tak bergantung. Katuk pintu surga. Kena jadilah tu. Buat apa? Buku tak reti je. Ingat lah. Kaedah penting. Wak gapoh wi berasa cincai, berasa gembira, berasa ramah bila kita boleh wak supa dengan Nabi. Ha tu, noh tu. Nabi dok mana 10 hari akhir? Dok i'tikaf 10 hari akhir. Tak tepi bini Nabi 9, tak tepi. Kita bini seorang belaka. Nabi hijau presiden ni kata dunia, bos 10 hari akhir wang star. Tak. Masuk. Wak apa Nabi kacau itu lalu? Setiap tahun Nabi i'tikaf 10 hari ke? Apa boleh Nabi kacau itu lalu? Boleh faham dah? Sedap weh demo nanti dengar amal duk menahau ni. Hai Tuan Imeh, boleh berhenti ke tak lagi? Pukul 1, demo naik pula. Allah. Bismillah. Alhamdulillah. Jadi ibu bapa semua yang saya kasihi, insyaAllah dah. Bila Ramadan dengan mulai kita nak sambut Ramadan ni, ada orang puasa sebelah Rajab kah? Puasa habis Rajab. Ulama buat kesimpulan kelebihan Rajab ni banyak hadis dhaif.
Banyak ada yang tak ada asal. Adapun kita nak bahasa senakami, okey, pasalah. Tak ada apa. Hadis banyak ada kelebihannya ambil di Syakban. Neh, dan kalau kita nanti penting lepas ni sepuluh Syakban mau nak puasa, itu tak boleh. Itu tak boleh, neh. Kalau kita senakami, tak apa tu gi. Tapi nanti lepas ni sepuluh baru kita nak puasa, itu tak boleh. Ulama tak wi hak tu. Pasal tu hak lebih molek, puasalah senakami. Puasa, tak ada hak. Dan tak ada terikat kalau ku puasa boleh Rajab 15 ni boleh tu, tak ada. Ada dah, insyaAllah. Jadi muslim-muslim rahimakumullah, Nabi sallallahu alaihi wasallam ingat nah, Nabi buka puasa tak? Nabi buka puasa tak? Okey. Nabi buka puasa lagu mana? Makan buah rutab. Beberapa biji. Kita buah rutab ada tak? Tak ada. Tak buah tamah. Buah rutab hak tular ya. Buah rutab ni hak segar tu. Tak ada lah rumah kita hak segar dah. Makan buah tamah. Lepas tu minum air. Lepas tu Nabi semaya. Lepas tu Nabi baru turun makan roti ke gapo semula. Ha, kita boleh turun dah ni. Kena turun. Oi lapar ustaz. Dan jangan lupa dekat nak buka puasa kena banyak berdoa. Allah hak ni tak nak royak. Hidayah sejik pula. Medak ikau hidayah tu. Hey, budu tak ada sini ni. Ikai tak ada. Orang nak bayar 3 minit dah. Situ nanti tong tu. Kena bila sesuai puasa ni. Dekat nak buka puasa 3 minit tu. Berhenti kecak. Mengadak kiblat doa. Tak leh nak doa malu tengok. Muka nak belagang muka. Doa apa? Malu kat orang. Tak sah. Duk tubuh hidup. Mari duk leh sejik. Duk dah leh sah. Wak-wak tamah digotek. Ais gelah. Kita nak buat rabot tu. Duk ajar dari sini. Buka puasa duk sini. Orang yang kena pandah. Kata kena pandah. Mari. Ambo. Puasa mek di pagi sampai gelap getar go boleh turun Nabi. Boleh turun mek pagi sampai gelap. Bawa buka puasa faurat. Nabi hey, muduk situ aku nak makan tom yam dulu. Janganlah tu tak kena. Dok berdoa, dok baca ikut demo pribadi. Lah. Utama sekali 5 minit 3 minit. Banyak doa setiap petang Allah intiqu minan nar, Allah merdeka hamba dia daripada api neraka berjuta-juta tu dekat nak buka puasa tu. Pas kita nak buat kita doa kat tu, ya Allah kalau aku ni mutanda jadi ahli neraka, aku di keluarga aku semua minta mu tukar jadi ahli syurga. Tu ni masuk Allah. Tak ada arah nak royak sungguh. Nyuak tak tahu. Kata doa biar ni. Tepat-tepat tiga orang masuk buka puasa dalam sejik. Hak lain duk tunggu. Oh. Kita tak nak royak juga deh. Royak sekali dua tak sebab sudah. Ingat nah. Nanti tong dekat nak buka puasa setiap hari. Gapak kena doa situ. Mulut orang puasa tak terima doa. Nak gapak, minta. Masya Allah. Sedap bengong. Nak gapak matabak ni, tak boleh masuk sejik. Kena orang kita ini, matabak ke? Gapak lagi. Buah lonik ke mana? Tudung lu tak sama apa. Dok kita biasa Mekah ke dah? Mekah ni, ambil watama, ambil azamzak, tu sudah. Orang baik, puak. Nak deportasi ke Mekah yang komak selalu. Lepas tu, tak usah taruh komak 20 minit. Berapa minit komak pambah? 5 minit. 5 minit tu lama dah tu. dah tu. Momok tabak tu dah. Tak apalah 5 minit. 5 minit apa dah? 10 minit lambat, 15 minit lambat. Kalau kita jamin dulu 20 minit, lebih ngorek, apa? Nak makan nasi dulu, sudahkan nasi nak isak rokok.
Allah nyanyu. Tu buka poso tak turun Nabi tu bagi. Ha dia motor hidup duk dapat. Ha duk tak apa dapat tok luar. Mu masuk dah sijil. Allah, kita ingat dulu deh. Pok lapai bini. Nasi gapo. Wah tama sute ya duk dalam duk duk di bira tam duk duk, duk di bira pinggir. Allah, mak tama sute tu ke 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 ai kok. Selalu doh. Gula kuning, peta jeruk. Cukup. Lepas tu wah tiga pinggir. Hak pagi pinggir, hak tengah hari pinggir. Orang panggil makan kodo. Lepas tu sudah siap begau. Teh suria seputung. Nyana bucuha. Ah. Ah. Kau lagi dah tadi. Wal iyazu billah. Poso boleh tu Nabi mek di pagi siapa gelak. Bo nak kata jap bai buka pintu syurga. Op, stesete. Kleh. Teh suria putung tu tak kaya. Ai kocok le perut glak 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 glak. Pia sujud tu be ai ai ko mata hidung. Tu saya dulu. Buka puasa lah tu dulu. Nak murih ni tak boleh makan di pagi lagi. Oh. Wal iyaz billahi min zalik. Lah ni tak ada dunia tu deh. Lebih-lebih lagi Masjid Darun Naim, semnyui buat apa semua boleh puasa, mari buka puasa di sejuk walaupun tak panggil. Apa? Seni. Wah tak mandi gote ais gelah. Tapi panggil apa lu? Pak jaga boleh puasa jangan wi putus sampai terawih, jangan putus sampai jumpa. 12 bulan 11 bulan kita dah bebas. Sebulan ya nak kain nafsu. Tak leh. Hak nak hak tak saya tunggu biar ke dia. Wi puas hati aku mati masuk syurga dah ya ada sana. Ha tu. Ni banyak orang tindak lagi. Kena gelik oyak kabar. Beh, janji dua orang. Kena. Mati kita dua orang pipi tangan masuk syurga. Nak tak? Oh, ganum kasar ni. Dok ni boleh masuk syurga. Kasar apa? Ha. Tapi sungguhnya tok lelaki lah kena kecil tu. Pada dah tok lelaki tak ada mari dengar. Kena bini kelewat. Oi, Allah yang mula ni. Oh, mula ni kita nak alai-alai tu sejahit. Ingat? Ingat lah. Bila lepas buka puasa, wah tamat dengan air baru Nabi semaya patu Nabi gi turun makan roti dah lah. Hatkah tu tak apa dah lah. Nah, ni gok betah jeruk lagi. Rokok suria lagi. Mereka Allahu Akbar. Alu, bercapur dua tu bau busuk. Kalau Nabi ada Nabi hamak tak? Oh, hamak sungguh. Besar ngah dia tu. Ah, pokok ada sak kok no. Nabi duk tunggu pintu sejik. Sahabat saya tu masuk sejik bau busuk mulut. Nabi hambak. Tak masuk sejik. Makan apa? Makan bau eh. Bukan sak okok emang Nabi tak ada lagi okok. Nampak? Makan bau eh. Lepas tu makan bau eh. Bau ya. Bahaya antara sebab orang sak okok tak? Tak. Bau busuk Nabi hambak. Hambak sebab duduk luar tu. Tak. Gui duduk atas kubur bakik. Macam ada tu tadi. Masjid Nabi bitu Pak Nabi Hamak tu kepada kubur bakit lebih pada 200 mik dalam 300 mik onu tak widuk. Hamak suruh gido tak kubur bakit hinunya orang busung nak masuk semaya. Pak kita kalau di semaya tepi buat saukok Allah biar sujud tu kita kena ok nampak nampak kan situ dia kerajaan nak subhana rabbiyal a'la. Wah. Ah sakit hati sungguh. Oh, yo kita isak apa? Hamu sesak dia no? Dia kecik isak apa? Tak ada kelai pa. Takut mampuh. Oh. Merah pi kena dia isak boleh. Hey, wah palo grung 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 bola buka bos sombok. Sudah. Seharusnya orang isak rokok boleh tinggal rokok boleh bos tu. Kan 13 je tinggal rokok. Pakal tengok lah ni dah. Tah anak hamah tu eh. Kena semaya 3 bulan turut-turut subuh Jumaat. Nah, lah ni kena buat ni Malaysia tu kena buat. Runarung subuh seperti Jumaat. Pakal buat lah ni tu kata-kata. Sebulan sekali ya tak parah. Kena ambil dia hamah ni. Orang nak jadi tahniah subuh kena Jumaat 3 bulan, tak ada putus.
mokpo izin jam, tu ime izin jam, wi giduk kalingan demo. Lepas tu, jangan buat dosa, walaupun isa okok. Ha, ya sebut namulah tu. Tak boleh buat benda dosa, walaupun isa okok. Mana isa okok ni berdosa? Itu tak ada. Ambil duit 50 kok bakar, berdosa tak? Berdosa. Pahning, pergi beli okok, isap penyakit pula masuk dalam perut. Balik sana dosa. Mudah-mudah. Dia mau tahu makruh-makruh. Gini, gini, gini. Ada-ada orang isap okok, pak-pak-pak-pak, cepat. Bismillahirrahmanirrahim. Ada tak? Tak ada. Kan itu benda tak boleh. Ya tak, bismillah cakap. Sebab tak? Cerak pun tu. Tak ada. Cukup bismillahirrahmanirrahim. Allahumma apa? Barik lana fi ma razaqtana. So, isyakok. Tak ada. Kan itu benda tak molek. Ya tak jadi. Sabik tu, orang ceramah. Indonesia ceramah tu. Maaf dah. Hak ni bunyi teruk sikit. Hak-hak-hak muncul gelebek tu lah. Pahau sawi, pahau lobok, pahau kakung. Ya makan habis. Buat tahu, pahau bakar. Tak okay. Terah tengok. Tak okay. Kalau rumah kita, kerok dah. Kerok dah. Buat tahu daun racung, pucuk racung. Siung-siung dah apa-apa. Mana ceridik lebih pada orang. Ni bazir lagi, penyakit lagi, busuk lagi. Dia kata, aku tak boleh duduk pihak ni. Aduh, teruk sungguh. Mana bahu lebih ketiak, bahu mulut lah busuk. Mari semayalah mana. Ah, ni kena patanah belakang ni. InsyaAllah. Okey. Bila kita buka puasa, kita pergi terawih. Ah, jangan nak buat tiru hujung lah. Nah, lepas tu, terawih ni, mujur sini, tu imej ada rumah. Tahu ni? Alhamdulillah. Siapa nak terawih sedap, mari masjid Darun Naim. Lepas terawih ada bayar ayat sikit. Alhamdulillah. Saya duduk balik dulu lagu tu lah. Tapi dia ni dah membuat tetap. Bos main terawih, pak rakaat. Ah, bayar 20 minit. Orang tak klik. Ataupun semaya lapar, belum pada witir. Orang tak klik. Kalau rumah kita orang Melayu petani ni lah nak. Kau baik pula. Aku nak terawih, aku tak nak dengar ceramah kali. Aduh. Buat kita ni baik kain kalau biasa nak dengar hadis Quran dah. Lawai selalu. Hei, sebelah bulan pun tak bisa dengar lah ni. Tak lah, sutar. Amboh. Tak kok sungguh. Ni lawai selalu. Lepas tu ada tempat 20 dah. Tempat 20 rekaat. Bawa biar sebelah. Tinggal sah tak payah. Nyanyu sungguh. Tak serak kacil lah. Wak lah terawih. We oge. Sudah sekali dengan terimi. Itu kelebihan dia. Ibu bapa yang saya hormati. Ingat. Ramadan. 183 hingga sampai 187 surah Al-Baqarah. 4 ayat ya. Antu ya ladina amanu kutiba alaikumus siyam kama kutiba alladina alaikum la'allakum tattaqun. Hingga akhir ayat masalah i'tikaf antum aqifuna fil masajid. Maknanya kakah Ramadan ni puasa terawih 10 hari akhir i'tikaf. Ini kakah dia. Jangan lupa. Puasa terawih i'tikaf 10 hari akhir. Lepas tu pintu syurga terbuka, kita kena rebuk. Ha, kita sedekah bagi buka puasa. Okey. Ha, baca Quran Ramadan. Kita nak baca sejuh, berapa juz hari? Tak kena royak ustaz. Kita lah ni sejuh dah, pula puasa 2 juz. Alhamdulillah. Kena upgrade lah. Jangan selah, baru boleh puasa pun selah. Berapa tu? Kerana Quran dengan puasa ni duduk sekali akhirat. Nah? Hadis Nabi SAW mengatakan bahawa Quran dengan Ramadan, Quran dengan suyam, Quran dengan puasa duduk gini. Puasa, ya Allah, orang ni kami nak perakkan, ya Allah. Tak boleh masuk neraka pasal dia duduk susah, lapar, dahaga dunia kan aku. Mari di puasa, mari di Quran pula, ya Allah.
Orang ni kami nak perakan, tak boleh masuk neraka. Kerana malah yang mengatuk, yang jaga, kerana yang baca aku. Ha. Sabit tu, bulan puasa ni bulan Quran. Puasa ni siapa kotak-kotak. Kotak kosong. Ramadan. Ramadan ni kotak kosong lah. Isi dalam Quran. Sabit tengah hari, kita tak luat baca Quran tidur. Buat malah, dengar tu imam baca Quran terawih. Dan insyaAllah masjid ni, lepas terawih ada bayan ayat terawih. Masya Allah. Dok wak lepas habis ke, 4 rekat ke kan? 4 rekat, boh, ayat terawih. Penilai. Tak ada pria nak we manusia boleh dengar. Nah, sampai molek malam mula-mula, malam penuh tu. Boom selalu. Ya tak boleh lah. Tak boleh nak main agak-agak menung-menung lah ni. Ya tak jadi. Nah. Alhamdulillah. 2 tahun dah dok. Tak balas sah lagi. Masya Allah. Alhamdulillah. Lepas tu nak bagi tahu pada kita adik-adik kakak orang kampung ni. Bawa masuk bulan Ramadan. Belalah Tok Imin baca panjang. Belalah ada tazkirah Ramadan. Belalah kuasa pernah. Aku nak sobar. Sebelah bulan aku tak ada doa lah ni. Kerana orang kita yang berhibur ni. Amboh. Hingga kau orang tengok. Orang yang kosol teh tengah hari malam. Ho, kena buatlah tu. Headphone tu tarik kita. Boh, dia gustai begini. La hawla wa la quwata illa billah. La hawla wa la quwata illa billah. Ingat nah? Ramadan, selain pada kita puasa, lepas tu salat tarawih, iktikaf 10 hari akhir Ramadan. Berapa orang yang semua? Iktikaf. Sepetai. Alhamdulillah. Iktikaf malam ialah sehari pergi kerja, kelik, lepas terawih tidur sini. Ha, tak parah. Orang tidur, buat tak? Ni, tahun ni tu emel wilayah tak. Orang tidur pun kalau tertepak, buat. Eh? Buat. Orang tua, orang muda tak leh pergi, ya uzur. Nah, orang tua-tua tu, ha. Saya ada iktikaf kokok nung dah. Kalau orang jatuh 300, orang tidur 500. Jamin dulu besar kan ada iktikaf belah akhir? Besar kan tak? Tak besar dah. 30 tahun dulu, 20. Oh, dia berkata, Tok Guru tu bawa mulai posok, dia tapak pakai putih. Ha, pada iktikaf dah tu. Ya bukan amalah Tok Guru saja, amalah orang sekapung, tamanda. Tapi kita awak tak ada ajar dah. Jadi gitu. Lani alhamdulillah. Orang tino kalau sejap saya jalan, sejap saya lawak ada 10 tahun apa. Dulu tak ada juga. Lembu seekor sehari. Sejap saya lah. Dah laku iktikaf. Oh, ni puak iktikaf ni puak Wahabi ni tak ada. Puak Nabi. Puak Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kita tak ada wah apa. Nampak? Tu kita setuk kita paku jalan pula tu. Tak boleh. Sudah. Jadi eh, insya-Allah iktikaf sebelah hari akhir kita sungguh nah dan goyak ke abel puluh hari akhir be wi toto wi tika be tidur sejik. Jadi klik tidur rumah. Comel alhamdulillah. Masya-Allah. Nah, saya minta berhenti sikit setakat ni lah. Nah, Zuhur kita pun masa dah. Nah, insya-Allah ibu-ibu, ayah-ayah, insya-Allah apa yang kita dapat dengar pagi ni, satu masalah Isra' Mi'raj, hikmat di sebalik Isra' dan Mi'raj. Nah, kita percaya segala-gala Nabi sallallahu alaihi wasallam dia buat tu kena berlaku, betul berlaku. Sehingga kan solat Nabi naik ke atas langit sendiri, kita kena pegang solat sungguh-sungguh. Dan insya-Allah kena mengerti gapo kita nak baca. Yang kedua, kelas Quran ni ada 5. Satu, berimej. Yang kedua, baca. Yang ketiga, faham, reti, rurang. Yang keempat, beramal. Yang kelima, bawa isi hak kita tu kepada orang lain, makna dakwah. Tak ada kena puak dakwah nah, bawa isi Quran pada orang lain. Lepas tu, siapa jadi Abu Bakar, siapa jadi Abu Jahal. Tu. Ni hikmah di sebalik Isra' dan Mi'raj. Dan kita nak sambut Ramadan, penting sekali kita azal learning. Jangan duk nanti
masuk Ramadan baru nak bahagia. Dok. Learning. Learning dah. InsyaAllah. Dan yang paling hebat sekali, tanilah perasaan, gapo hari-hari aku buat-buat we boleh ku masuk syurga. Salah satu, baca keluar apa kali rumah semua? 10. Siapa setengah je dalam 10 kali keluar? Baca. Banyak. Pas rumah dah lah syurga. Tu yang mati, tak ada rumah tu lah. Lama baca keluar saja, semaya kurang, tak boleh. Nah, itulah saja untuk hari ini. Terima kasih kepada Imam Ashraf kita dan doa lah kepada Imam Ashraf kita supaya Allah Ta'ala panjangkan usia baik dia ni dan panjangkan usia umur dia, dan kita nak tengok kebaikan banyak kali lagi. InsyaAllah, insyaAllah. Itulah saja untuk tengah hari-hari ini. Salah silap, maaf. Apa kita dapat dengan semua kita pahit dan kita boleh beramal bersama Allah Alam. Astaghfirullahal azim li wa lakum maghfur bi amri ila Allah innallaha basirun bil ibad wa sallallahu ala Muhammad wa ala alihi wasallam. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.